Datuk Seri Anwar Ibrahim maklumkan sebanyak RM158 bilion atau 41% daripada keseluruhan peruntukan belanjawan 2023 telah dibelanjakan setakat Mei. Perdana Menteri menjelaskan perbelanjaan tersebut bagi meringankan beban kos sara hidup. Ketua Polis Negara Tan Sri Akhir Sani Abdullah Sani memberitahu PDRM akan membuat permohonan kepada Interpol untuk mendapatkan identiti penuh lokasi terkini pelawak kelahiran Singapura Jocelyn Chia. Ia bertujuan membantu siasatan berhubung video tular pelawak berkenaan baru-baru ini. Bintang Paris Saint-Germain PSG Kylian Mbappe memberitahu kelab itu dia tidak akan menyambung kontrak selama setahun selepas 2024. Situasi itu memungkinkan pemain berusia 24 tahun berkenaan dijual pada musim panas ini.